Oke, sekarang dah. Apa-apa di sini, bang? Itu. Ayah nak ajar. Anak-anak ayah macam mana nak buat ice blender? Abang, masuk lagi kat kakak. Nanti bila ayah minta ice blender, kena buat untuk ayah, okey? Faham? Ya. Mula-mula kita ambil ais. Tangan kena bersih. Basuh tangan dengan sabun. Masukkan ais dalam blender. Ya, nanti bising macam ni ya. Sekarang lambat-lambat. Kalau rasa dia ada sekunyit sebab ibu masak blender ni tadi guna masak kunyit. Tau. Okey, masukkan ais. Ya, nanti dia bising macam ni. Okey, pandang untuk. Belajar. Ni ayah aja. Besok nanti bila ayah minta boleh buat untuk ayah. Faham? Faham, Isra? Tak, dia lah buat. Kadang dia geleng-geleng. Okey, lepas tu. Masukkan Milo. Tau. Okey, baby. Faham? Faham. Masuk apa, baby? Cantik. Masukkan Milo. Masukkan Milo. Cantik, oi. Baru paket nak masukkan ni. Dua. Dua paket. Lagi satu. Kak pergi buang, Kak. Tak apa. Biar nanti. Agak. Isha nak tanya dia. Isha? Nak. Faham tak ni, sayang? Keras betul. Okey, kita masukkan Milo. Faham, tengok ni ayah buat. Ingat, nanti okey, nanti santan. Lepas tu kita masukkan susu. Kita masukkan sikit je susu, tak payah banyak. Tak mahu manis sangat. Nanti tak sedap. Nanti kencing manis ya. Masukkan susu. Okey, cukup, tak banyak. Tak sedap, nanti kita tambah lagi. Tambah lagi habis kena minum. Lepas tu dia tutup. Sebunyi dah habis. Sini. Okey. Kakak pegang adik tak apa adik terpanjang. Adik tutup telinga habis. Bisa. Tak payah tutup. Isyraf. Air ni sikit ni. Baby ambil air, baby. Ambil air. Agak. Duduk sini. Ayah ambil. Okey. Sekarang ayah saya tengah ambil air. Baby. Sebelum video ini. Kita kita mula lagi ada mesti subscribe dengan like, okey. Baby duduk tempat sana. Baby duduk sini. Okay. Baby tempat sini. Duduk sini. Kak, silakan. Okey, kita masukkan air. Okey, pandang kakak yang buat ni. Nanti nak buat sendiri. Cawan saya, cawan panjang. Kakak tenangkan dia. Okey. Apa pucuk adik kau? Alhamdulillah. Kakak ambil adik. Abang. Kasihan. Ambil sudu. Kakak puja adik. Ambil adik. Pulang. Oh, dia nak dukung. Biar adik main. Mek. Buat kerja tak mahu sepah, okey? Kalau sepah, lap. Adik takut bunyi tu ke? Terima kasih, sayang. Kenapa melekit dia? Ha? Ini air dah, sayang. Oh, ya. Nampak tu? Nampak dekat ni, Bu? Ni. Nampak tu? Ni lah ice blender. Tau. Alah, sayang dia. Abang Adik sampai adik. Alah. Lap. Ambil tisu lap. Ayam adik. Okey. Boleh minum. Memang untuk minum ke, Kak? Habis ia. Ini dekat kedai, RM10 tau. RM20. Ayah mahal saya. Mahal. Ada order. Kalau nak. Nampak tu. Ice blended. Okey, ayah rasa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa kunyit.
sakit. Wah. Okey. Ibu dulu. Hmm. Okey. Abang pula rasa. Ready nak rasa? Mana sedap tak? Sedap. Okey, kan. Sedap gila. Ala, Isran nak ke? Sedap tak? Sedap. Dah sembuh, dah sembuh. Ice cream kan? Ice cream kan? Sedap pun. Ha, baby? Ayah. Ya. Sedap. Sedap tak baby? Sedap. Habiskan. Ya. Yeah. Macam ice cream vanilla. Macam ice cream vanilla, tapi popular. Rasa. Rasa. Sedap tak? Sedap. Ya, di sana. Sedap. Nak lagi? Sedap. Nak lagi? Dia nak lagi. Oh, dia nak lagi. Okey. Sayang. Abang Isam ada. Dia nak jiri ya. Okey dah. Ambil. Okey. Suka tak agak? Suka. Okey, jadinya nak makan abang. Minum makan sama dengan adik. Sedap tak dia buat? Pandai kak? Pandai. Mula-mula masukkan apa dulu? Masukkan ais. Apa kak masukkan apa? Ais. Lepas tu baby masukkan apa? Masukkan Milo. Lepas Milo masukkan apa? Susu. Mula susu lepas tu? Blender. Masukkan air sikit. Lepas tu blender sampai hancur. Okey? Pandai tak ayah? Pindui. Kak, bagi abang kak. Okey, bye-bye. Bye-bye, Cameron. Bye-bye. Okey, selamat mencuba. Okay.